Quran kata gini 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 kan. Lepas tu tiba-tiba mari satu grup. Eh, kenapa ada petindih hal? Kata waktu 2 hari, waktu 2 hari. Lepas tu waktu 4 hari, campur-campur jadi 8 hari. Dia katakan. Lepas tu mari kenyataan lain. Bila di analisis balik bahawasanya kejadian bumi dan langit itu serentak. Gunung Ganai itu serentak sebab dia melibatkan bumi. Jadi bila dicampurkan, ditolaklah, tolaklah dua. Jadi dia berlaku serentak. Jadi 6 hari. Betul lah. Dan bila dah ada jawapan, siapa yang mengiyakan jawapan tu? Saya tadi lah. Saya Allah tadi. Kemudian pergi ke Bible dalam Genesis. Okay. Lepas tu Bible lagu mana pula? Soalan kan? Kejadian ni, surah kejadian ialah dalam English dia panggil Genesis lah. Genesis dalam bahasa Arab dia panggil tafsafar taqwin. Taqwin tu kejadian. Dalam Melayu dia panggil surah kejadian. Dia kata terdapat pembahagian kejadian alam semesta dan makhluk bumi kepada 6 hari. Bible berkata gitu. Pertama, Tuhan menciptakan alam semesta. Kedua, Tuhan menciptakan langit. Ketiga, laut, darat dan tumbuhan. Lepas tu, ha, dia kata daud, darat dan tumbuhan. Lepas tu Tuhan menciptakan matahari. Jadi ni boleh poin besar kat aku untuk review. Untuk review tu. Artikel publish Scopus. Jadi Tuhan menciptakan binatang-binatang dan laut, burung. Tuhan menciptakan manusia dan binatang. Ni usaha kata nabok. Dia ambil daripada Quran. Tapi dia tak mengaku itu daripada Quran. Dia ubah. Masa tu Paris ubah, konsep fotosintesis tak wujud lagi. Dia kan tolak sains. Gereja ni kan tolak sains. Jadi dia ubah. Dia ubah tu dia tak simpan super Quran. Dia letak ke atas. Dia letak ke atas mana boleh matahari mari selepas tumbuhan. Dia tidak memang dia menipu. So perlu tak masuk berlangsung macam boleh masuk lah. Oh, ya. Cakap mana boleh kejadian. Kita halat yang trigger tu lah. Itu nanti. Refute Bible. Satu poster. Maknanya kan setiap tu mesti ada. Kan kita kata layer kan. Yang tak betul tu. Dalam teaser. Padahal you fikir. Dalam teaser after Adam dah highlight benda ni. Saya dah tanda. Jadi kan. Dia kata sebab dia word of man. Dia bukan word of God. Word of man. Jadi syukur. Lepas tu dia kata Tuhan berehat. Dekat Arash tu dia berehat. Tuhan berehat. Apa-apa dah. Okay. Kita berehat. Okay. Selama kita kemusyikilan dia buat. Tapi kalau dia baik, dia buat God rest. Okay. God rest lah. Jadi orang tak pasal. Tuhan berehat. Wah, dia dalam Pinterest ya. Sebab kita nak cari yang kecil orang putih. Ada. Dalam Pinterest ni macam ada beginning of. Tapi dia lagi kenal ada the beginning kan. Tak, kalau kita ambil yang ini je lah. Lepas tu tu kan. Boleh. You take from there. Ah, ni tak ada Pinterest. Sebab ni tak ada dalam DPP. DPP tak nak. Kami buat dunia. DPP nak yang copyright betul. Nanti dia kena saman. DPP dah kena dah. Oh, tu dia betul-betul. Okay, ambil ni. Okay, ni aku nama itu muskilah diri-diri. Ternyata sebabnya bagaimanakah telah terdapatnya malam dan siang sebelum terciptanya matahari. Dan matahari diciptakan selepas itu dan bagaimana pula tu? Pula tumbuhan telah diciptakan sebelum terciptanya matahari. Kadang apa ciptaan sungguh tidak saintifik dalam soalan akal. Aku kata. Ni DBP tak nak ah. DBP tak nak. Ke DBP tak nak benda yang DBP tak nak yang tak language. Yang tak language. In the beginning got created ya tajuk dia tu ya gitu kan. Jadi lepas Big Bang tu boleh bawa benda-benda ni. Lepas benda-benda ni kan baru pergi ke gambar ikan, gambar tu semua tu. Homo erectus, kau ambil lah gambar erectus yang saya bagi tu. Tu semua-semua tu. Lepas gambar homo erectus semua turunnya tu, gambar dinosaur ke apa kena ada dah tu. Lepas tu duduk lama tu tu turun meteor. Turun meteor itu
menambah melambangkan dah pupus lah, mula pupus dah. Terbakarnya apa? Apa alam tu lah. Ada pictures dia. Dia sekali je ke? Betul. Ha? Sekali je ke? Ha, mana? Ha, yang meteor. Meteor tak banyak kali. Banyak kali. Banyak kali. Oh. Tapi yang the first tu yang heavy-nya yang paling kuat tu. Tapi kita put in one poster lah kan. Ha, this one. Ha, fossil, dinosaur, meteor kan. Dia boleh macam tu. Ya, sebelum tu dia kau kena dinosaur. Sebelum tak ni. Sebelum tu dinosaur. Zaki. Ha, Zaki ke sebelum in one poster. Fossil, dinosaur, meteor eh. One poster. Macam mana nak one poster? Poster dengan yang lain lah. Boleh? Tak, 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 dia banyak pictures banyak. In one poster. In one, one poster ada mana? Gambar. Oh. Jadi dia punya tu, kena buatlah sikit kehidupan dinosaur. Baru menarik. Dinosaur dah masuk dah ni. Kau kena buatlah kain. Dinosaur tu kena. Fossil. Dia ada yang panjang, ada yang ganas. Macam dinosaur, cerita dinosaur tu. Kena buat. Yang ni apa dia tanjuk dia creation of Tak yang jenis fossil dinosaur ni apa dia punya kaitan dengan yang sebelum tadi dia refute Bible kan. Ini masih lagi di alam di alam sebelum alam nyata ni. Maknanya Quran kita ambil satu scriptures yang menerangkan wujudnya Big Bang dan macam mana kejadian alam tu. So kalau tak payah buat poster just video tu je okey. Betul. Tapi ayat Quran ni kau sentiasa kena main. Masa tak salah. Selepas Big Bang banyak tahun duduk site tu. Okay. It won't appear dekat video pun yang kami nak buat ni adalah poster. So kami buat poster-poster. Okay. Ah, poster. Ah, okay. Poster. Jadi yang review Bible tu pun poster juga. Tapi tak tahu lah macam yang fossil dinosaur ni. Kalau dalam sebab dia dah ikut sequence tu kan. Fossil dinosaur and meteor ni kain apa dia? Dia mesti fossil tu dulu. Mesti menantang tu dulu. Sebab mana? Okay, sebab tadi dah surah all the ayat-ayat. Lepas tu second yang review Bible tadi. Kan? Tu in the beginning got created. Lepas tu fossil. So fossil kat mana? Fossil selepas ayat. Selepas ayat. Fossil selepas ayat sebab ni nak cerita macam mana terbentuknya universe.